dalam agama. Balik pada tadi hadis tu, inilah maksud Allah mempekerjakan kita, mudah-mudahan. Jadi ditanya Nabi SAW ditanya, kaifa yasta'maluhu ya Rasulullah, macam mana Allah mempergunakannya Rasulullah? Qala yuwaffiquhu li'amalin soleh qabla al-maut. Allah memberikan dia taufik untuk buat amal soleh tadilah. Ajak orang kepada Allah, itu semua amal soleh yang besar. Berjihad dia sanggup buat sebelum dia mati. Ini yang kedua. Jadi pertama dengan ilmu, kemudian tanda kebaikan itu dengan ilmu itu Allah memperkerjakan dia pula. Bermula Allah bagi ilmu. Kemudian ada orang yang dapat ilmu tapi tak bermanfaat untuk dia. Tapi di sini apa dia? Allah tanda Allah bagi kebaikan dengan Allah mempergunakan dia untuk jalan kebaikan di atas ilmu yang dia dapat tadi. Ini yang kedua. Dan yang ketiga, Allah beri dia pula ujian. Man yuridillahu bi khairan yusib minhu. Dalam hadis yang lain, siapa yang Allah nak kebaikan, Allah berikan dia ujian. Allah uji dia. Dalam hadis lain juga, iza ahabballahu abdi, dalam hadis yang lain, apabila Allah cintakan seorang kaum itu, Allah akan uji mereka. Inilah bentuk-bentuk tanda Allah sayang kepada satu hamba-Nya. Allah uji dia, antaranya dengan, cuba tengok hadis ni, iza aradallahu bi 'abdihil khaira ajjala lahu uqubata fid dunya. Apabila Allah inginkan kebaikan untuk hamba-Nya, Allah segerakan untuknya akibat di dunia. Maksudnya apa? Akibat daripada dosa dia. Jadi kita buat dosa sekejap je Allah bagi ujian. Supaya apa? Dosa kita tak kena simpan nanti. Baru je sikit silap, Allah terus tegur. Betul tak? Cuba tengok para sahabat. Masa perang Uhud kan? Masa perang Uhud, apa Allah bagi? Segera je. Kekalahan sekejap kan? Sebab apa? Satu je dia tangga. Nabi kata jangan turun Bukit Uhud, dia turun. Sekali sekejap je, terus drastik Allah terus bagi balasan terus. Kan berlaku. Nampak begitu? Sebab Allah sayang. Allah tak nak tangguhkan nanti akhirnya apa? Kenapa? Kalau Allah tangguhkan kita, contohnya kita buat maksiat, lalu kita tak dapat akibat keburukan tu, akhirnya lama-lama jadi apa? Hati kita akan keras dan kita rasa benda tu normal. Tak ada apa-apa pun aku, okey je. Betul tak? Saya menipu pun okey je. Ini tanda Allah tak suka. Sebab itulah kita kadang-kadang kena bimbang. Banyak benda saya buat ni, okey je. Bimbang rupanya Allah benci kita. Sebab tu Allah biar je kita. Allah nak bagi kita istidraj. Jadi kita takut. Sebab tu tanda Allah sayang hamba-Nya, Allah bagi dia musibah. Antaranya apa? Allah segerakan hukuman dia di dunia ni lagi. Dan wa iza arada bi 'abdihi syarran syarra, apabila Allah inginkan hamba itu keburukan, amsaka anhu bi zambihi hatta yuwafiya bihi yaumal qiyamah. Allah tahan dia daripada akibat buruk dosa dia. Allah biarkan terus dia dengan dosa dia. Dan sampailah Allah nak cukupkan dia pada hari kiamat nanti. Nampak? Ini bahaya. Ni yang amatlah. Sebab itulah bagi orang-orang yang kita kadang-kadang berterusan je buat perkara lara ke kan. Tinggalkan Quran, terus tak nak belajar Quran, kita rasa okey je. Kita kena bimbang dalam hal tersebut. Adakah itu tandanya Allah betul-betul sayang kita? Sebenarnya Allah nak beri kita kebaikan, ataupun sebenarnya Allah nak beri kita keburukan. Baik, kemudian daripada Abu Hurairah, katanya di sini ni juga Allah tipu manusia dalam bentuk begini. Tujuan dia, la yazalul bala'u bil mu'min awil mu'minah fi jasadihi wa fi malihi wa fi waladihi hatta yalqallahu wa ma alaihi min khati'ah. Sentiasalah ujian menimpa setiap orang beriman, sama ada lelaki atau perempuan, pada apa? Jasadnya, hartanya dan juga anak-anaknya. Maksudnya jasadnya apa? Disakit ke, kan? Ataupun pada hartanya dia hilang ke, kehilangan, kecurian ke, kebinasaan ke harta. Ataupun pada anaknya, anaknya apa? Anaknya sakit, anaknya derhaka kat dia. Itu semua ujian bagi orang beriman. Sampailah dia bertemu dengan Allah dan apa dia dalam keadaan tidak ada kesalahan lagi, dah dibawa balik. Inilah tujuan Allah buat ujian tu. Sebab tu Allah nak kita sabar. Dalam surah apa? Surah Baqarah ayat 155 kan. Ini bentuk ujian kepada orang beriman. Allah kata apa? Walanabluwannakum bisyai'in minal
khauf. Dan kami pasti akan uji kamu daripada segala bentuk ujian yang pelbagai, daripada rasa takut, rasa lapar, kekurangan, wa naqsi minal amwal, kurangnya, hilangnya harta, wal anfus, dan juga kematian ataupun hilang pengikut ke, hilang rakan ke, kematian orang yang disayangi ke, was samarat, dan juga buah-buahan, hilangnya sumber pencarian, hilangnya mata pencarian, perniagaan dan sebagainya. Dan wabasyiris sabirin, Allah kata gembirakanlah orang-orang yang sabar. Sebab apa? Ini bukannya keburukan sebenarnya, ini adalah berita gembira. Sebagaimana hadis tadi, sebenarnya semua yang musibah ni adalah sepatutnya bagi orang beriman apa dia? Ini adalah bentuk khabar gembira daripada Allah untuk dia, tanda Allah sayang dia. Allah nak beri dia kebaikan. Dan kebaikan itu dapat atas apa? Bagaimana seorang tu terima. Bagaimana dia menerima musibah tu. Tertakluk juga kepada dia lah. Allah bagi musibah tu nak bagi kebaikan kat dia, tiba-tiba dia terima dengan cara yang lain. Akhirnya jadi keburukan lah kat dia lah. Itu kerugian dia. Jadi hanya untuk orang yang sabar. Sebab itu dalam hadis yang lain lagi, ini juga Allah sebutkan, Nabi sebutkan, ma yusibul mu'mini min wasab. Apa saja musibah, tidak ada satu musibah pun yang menimpa orang beriman ni dalam bentuk wasab ni, maksudnya rasa sakit jugalah ni. Wala nasabin, kepenatan, wala saqamin, sakit yang berat, wala hazanin, sedih, duka cita, sehinggalah hami juga duka cita lah, wa yuhammuhu, rasa duka cita yang menyebabkan dia tertekan, illa kufira bihi ma min sayyiatih, melainkan semuanya tujuannya untuk menghapuskan dosa-dosa manusia ni, sampailah dia bertemu dengan Allah dalam keadaan dia bebas daripada dosa-dosa. Sebab itu dalam tafakuh ni semuanya ada ujian. Dalam nak beramal juga ada ujian-ujian yang pasti akan menimpa. Tanda itu sebenarnya kasih sayang Allah kepada kita. Dan antara lagi tanda Allah nak seorang itu dapat kebaikan adalah daripada tipe ujian, Allah kata apa? Diberikan kekuatan untuk dia bersabar. Rasulullah SAW bersabda, wa ma'ata ahadun ata'an khairan wa awsa'u minas sabri. Ni. Wa ma, dan tidaklah dan tidaklah seorang itu diberikan pemberian yang paling baik ataupun yang paling luas daripada sabar. Jadi ini juga 4 lah saya bagi ni. Siapa yang orang yang Allah inginkan kebaikan padanya adalah, pertama, Allah beri dia ilmu. Kedua, Allah jadikan dia ni orang yang sentiasa menggunakan, beramal, bekerja untuk Allah, untuk jalan Allah. Ketiga, Allah berikan dia ni ujian supaya apa? Mempercepatkanlah segala kesilapan itu Allah tegur di dunia lagi. Allah tak simpan, Allah tegur di dunia lagi supaya apa? Dia bersih daripada dosa. Dan Allah berikan dia ni jadi orang-orang yang mampu untuk sabar dalam mentaati Allah. Sebab itu dalam surah Al-Fussilat, surah Fussilat ayat 35. Fussilat ayat 35. Wa ma yulaqaha illa allazina sabaru wa ma yulaqaha illa zu hazin azim. Tidak adalah yang lebih baik, anugerah yang terbaik, melainkan orang-orang yang dapat sabar. Wa ma yulaqaha illa zu hazin azim. Dan tidaklah anugerah sabar itu melainkan diberikan kepada orang-orang yang zu hazin azim, yang memiliki keuntungan yang amat besar. Jadi sabar adalah bentuk kebaikan yang Allah nak berikan kepada manusia ni. Jadi 4 lah perkara yang saya bawakan dalam hadis ni. Hadis pertama, Allah berikan ciri-ciri tanda orang yang Allah nak kebaikan. Pertama, Allah beri dia ilmu, kefahaman. Tapi semuanya dari diri dia sendiri lah. Kedua, Allah berikan dia gunakan dia untuk bekerja di jalan Allah daripada ilmu tadi tu. Yang ketiga,
Allah berikan dia, segerakan dia musibah, ujian di dunia ni. Dan yang keempat apa? Allah berikan dia kekuatan untuk bersabar. Ini 4 perkara ciri-ciri tanda orang-orang yang Allah nakkan kebaikan untuk dia. Jadi mudah-mudahan kita termasuk daripada golongan ini. Cumanya dalam hadis yang ketiga ni bukan bermakna apa? Kita boleh doa minta minta pula. Tak boleh, jangan doa. Kita selalu minta doa apa? Supaya Allah, kan kalau zikir pagi apa dia? Asbahna, sekejap. Apa dia? Kan, Allahumma inni as'aluka khaira ma fiha wa khaira ma, kan? Kan? Wa a'udzubika min syarri ma fi hadzal yaumah. Kan? Ada dalam doa zikir pagi tu. Ya Allah, aku memohon kepada Engkau kebaikan pada hari pagi ini dan apa yang ada setelahnya. Dan aku mohon kepada keburukan, jauh daripada keburukan. Jadi kita kena minta macam tu. Baik. Dan tutup dalam satu doa yang Nabi sebutkan tentang ilmu ni. Selalu doa pagi-pagi, Allahumma, apa dia? Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqab as'aluka ini 3 perkara yang ikut tertib dia. Jadi Nabi perintah untuk kita ni bila tak lepas ni, pagi-pagi, zikir pagi antaranya yang kita kena doa. Ya Allah, sesungguhnya aku memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat. Kemudian warizqan thayyiban, rezeki yang halal yang baik dan amalan yang diterima Allah. Jadi kenapa susunan dia? Pertama sebab tidak akan dapat seorang tu tahu bagaimana nak cari rezeki yang baik dan bagaimana amalan itu diterima tanpa ilmu yang bermanfaat. Sebab itu semuanya bermula dengan ilmu. Dan tidak ada seorang tu dapat buat amalan yang bermanfaat yang diterima Allah tanpa apa? Dia tahu cari rezeki yang baik ni. Jadi rezeki ni umum lah. Ilmu, harta, semua tu termasuk. Sebab apa? Itulah dia punya modal untuk apa? Dia buat amalan yang baik. Jadi ilmu bantu manusia ni untuk apa? Adakan modal yang baik, dan dengan modal yang ada ni supaya manusia tahu untuk buat amalan yang Allah terima. Inilah doa yang kita kena baca setiap pagi, dan mudah-mudahan Allah masukkan kita dalam golongan yang Allah inginkan kebaikan sebagaimana hadis pilihan hari ini. Jadi inilah ringkasnya saya hari ini kita pilih untuk inilah. Baik, nombor 2. Nombor 2 sekejap Allah mempergunakannya untuk bekerja di jalan Allah. Allah mempergunakannya seluruh hidupnya tu untuk bekerja di jalan Allah. Semua yang dia buat tu semuanya dengan tujuan itu. Surah 3 ayat 79 tadi yang kita bincangkan. Surah 3 ayat 79. Dia jadi generasi yang mengajak manusia untuk belajar dan mengajar Quran ni. Itulah yang kedua. Baik, insya-Allah sampai sini dulu untuk pagi ini. Jazakumullah khairan kepada semua yang hadir secara fizikal dan juga dalam Zoom ni. Amalkanlah antaranya pagi-pagi dengan kefahaman kita ni, doa yang Nabi suruh kita baca ni.
Berdasarkan apa yang kita belajar hari ini, mudah-mudahan memberi manfaat yang besar untuk kita berusaha dalam waktu yang kita masih ada ni untuk sama-sama menyokonglah usaha-usaha kita ni nak ajak manusia ni faham Quran ni. Ini sebab tanda-tanda ya Allah nak memperdalamkan kita ni, nak beri kebaikan dengan tafakuh fid din. Jadi kita kena faham apa itu tafakuh fid din. Pertamanya adalah ambil yang apa daripada Nabi, iaitu Quran ni. Faham Al-Quran dulu. Itulah paling utama sekali, yang pertama. Baik, qul qauli hadza wa astaghfirullah azim li wa lakum. Allahumma ja'al hadza jama'na jama'al marhuma wa tafarraqna min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma inna na'udzubika minal arba' wa min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min du'a'in la yusma'. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.